Pemuda UMNO Bahagian Pekan membuat laporan polis menggesa siasatan terhadap pengendali akaun Facebook promosi PN Maran atas hantaran berunsur fitnah terhadap Menteri Besar Datuk Seri Wan Rosdi Wan Ismail. Ketua Pemuda UMNO Pekan Muhammad Fakrul Akmal Mohamed berkata, laporan dibuat di Balai Polis Paloh Hinai bagi mewakili keseluruhan kepimpinan UMNO bahagian tersebut. Hantaran merujuk kepada petikan video pendek Wan Rosdi ketika berucap pada himpunan Pahang For Palestin yang diadakan pada 28 Oktober lalu di dataran Majlis Bandaraya Kuantan. Hantaran yang dibuat pengendali Facebook tersebut kini menerima lebih 4,400 respon dan komen yang rata-ratanya mengecam, memperlekeh serta menghina Datuk Seri Wan Rosdi. Tambah Muhammad Fakrul lagi, berdasarkan respon kepada itu, dia percaya bahawa hantaran tersebut dibuat dengan niat jahat, mengandungi unsur fitnah dan cubaan menghasut bagi mewujudkan kebencian dan tomahan umum terhadap Wan Rosdi. Justru beliau berharap agar pihak berkuasa dapat menyiasat secara menyeluruh tujuan sebenar pemilik akaun promosi PN Maran membuat hantaran terbabit. Kami daripada Pergerakan Pemuda UMNO Pekan. Kami daripada Pergerakan Pemuda UMNO Pekan menzahirkan, pada hari ini menzahirkan rasa kecewa, marah dan fikiran di atas hantaran Facebook yang dibuat oleh PN Maran, yang pada pandangan kami dan kami rasa perkara itu sangat tidak patut dalam keadaan seluruh umat Islam di dunia ini mempertahankan nasib yang terjadi di Palestin, kekejaman, pembunuhan beramai-ramai yang dijalankan, yang telah dilakukan oleh pihak Israel. Ada pula pihak di Malaysia ini ambil kesempatan mileage politik yang tidak sepatutnya diambil oleh mana-mana pihak sekalipun, apatah lagi mengambil kesempatan atas salah cakap, terlepas cakap. Bukannya percakapan yang kata daripada hati tak, tapi percakapan yang terlepas cakap, tersasa kan kau. Jadinya kami di Pergerakan Pemuda UMNO Pekan merasakan hantaran Facebook tersebut sangat tidak patut dan kami berharap dengan laporan polis yang kami buat pada hari ini, pihak berkuasa akan mengambil tindakan selanjutnya kepada pihak yang bertanggungjawab yang membuat hantaran Facebook tersebut. Takbir! Jadi hantaran Facebook tersebut hanya mengambil sebahagian daripada ucapan Menteri Besar yang begitu panjang, berjela-jela, bercerita berkenaan dengan perjuangan di Palestin, bercerita tentang kekejaman Yahudi. Tapi bahagian yang tersalah cakap, yang tersasa itulah yang ditekankan. Ini nampak je lah mengambil kesempatan politik di atas perkara yang tidak sepatutnya diambil kesempatan. Dikala seluruh umat Islam di dunia ini berjuang mempertahankan Palestin, mengecam tindakan tindakan kejam Yahudi yang melakukan pembunuhan beramai-ramai di bumi Palestin, ada pula pihak di Malaysia ini yang mengambil kesempatan yang sangat tidak patut, mengambil petikan sebahagian daripada yang MB bucap tu. MB tersasa cakap, tersalah cakap. Jadi perkara tu yang ditekankan. Padahalnya ucapan itu lebih panjang dan bercerita tentang apa yang berlaku di Palestin, kekejaman Yahudi, kesusahan, kegeteran rakyat di Palestin. Tapi ada pihak di Malaysia yang mengambil kesempatan dengan apa yang terjadi pada hari tersebut. MB tersalah cakap, MB tersasa, dan kemudian perkara itu dijadikan isu politik. Selain daripada itu, selain daripada ucapan yang dizahirkan melalui kata-kata oleh Yang Amat Menteri Besar Pahang, Kerajaan Negeri Pahang juga telah menyalurkan sejumlah RM100,000 kepada tabung Palestin. Kenapa perkara tersebut tidak diberi penekanan? Sebaliknya, perkara yang tersalah cakap itulah yang diberi penekanan. Kita ni manusia biasa. Bila kita terlalu bersemangat bercakap, kadang-kadang kita akan terlepas cakap, tersasar cakap, walaupun perkara itu bukan datang daripada hati kita. Jadi saya harap pihak PN Maran dapat tengok balik perkara ini dan membuat permohonan maaf secara terbuka kepada Yang Amat Menteri Besar Pahang. Dan kita juga berharap laporan polis yang kita buat pada hari ini akan diambil tindakan serius oleh pihak berkuasa kepada
pihak PMRI yang telah membuat posting yang bagi saya sangat jelik dan tidak menghormati apa yang sedang berlaku di Palestin pada ketika ini. PN! Balik Malik! PN! Balik Malik! PN! Balik Malik!